Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Waliber Island. Akhirnya, kertas siasatan berkenaan dengan ada skincan telah dibawa ke pengetahuan AGC. So, kita nak tengok adakah terdapat pendawaan selepas ini atau bagaimana. Kita intro dulu. La, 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 la. Anda mahu menonton video-video yang eksklusif atau anda mahu menonton live streaming yang eksklusif dan juga anda mahu untuk membantu channel Papa Beri Studios ini, maka jemput sertai channel Papa Beri Studios membership bermula RM1.50 setiap bulan nikmati pelbagai kelebihan khusus untuk anda seperti video-video yang eksklusif, live streaming yang eksklusif untuk member sahaja dan banyak lagi. Ikut saja instruksi di bawah ini dan jom sama-sama kita menjadi bangsa Walabiri Tegar. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita berbalik kepada kisah ada Sekincan yang juga merupakan exco pelancongan dan perumahan Selangor iaitu Eng Sui Lim yang dikatakan telah menjual titah Sultan Selangor dalam usaha beliau untuk cuba menukarkan status tanah daripada tanah komersial ke tanah pertanian seperti mana yang telah saya laporkan baru-baru ini. Sekedar untuk backstory tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pada tahun 2015 terdapat 84 ekar tanah telah diberikan kelulusan oleh MMTN untuk ditukarkan status ni dari tanah pertanian ke tanah komersial. Seperti mana kita tahu, kalau tanah pertanian, dia cuma boleh digunakan untuk pertanian semata-mata. Tetapi kalau tukar ke tanah komersial, banyak benda boleh buat. Contohnya, buat rumah boleh, buat stadium boleh, buat short boleh, buat kilang boleh. Kiranya value tanah itu akan meningkat. Dan pada tahun 2017, Sultan Selangor telah mencemaduli untuk melawat ke kawasan yang tertutup itu di mana baginda telah dijadualkan pada ketika itu untuk melawat kilang, melawat tempat, perusahaan dan sebagainya. Tak ada langsung diceritakan berkenaan dengan uh, baginda akan menyampaikan titah ucapan ke apa-apa ke tak ada. Tetapi tengok-tengok tuan-tuan double sklan pada tahun 2023 dan juga tahun 2024 Eng Sui Lim telah mengutuskan surat kepada Yang Diputera Majlis Daerah Sabah 6 untuk menukarkan status tanah-tanah tersebut daripada komersial ke pertanian atas alasan menjaga kelas alam sekitar Selangor dan konon-kononnya ini merupakan titah dari Sultan Selangor itu sendiri. Tetapi seperti mana yang saya sebutkan dalam video saya pada awalnya dan juga tadi saya sebutkan, Sultan Selangor tidak dijadualkan untuk bertitah pada ketika lawatan baginda pada tahun 2017 itu. Sebaliknya, hanya lawatan sahaja. Jadi macam mana nak kata yang Sultan Selangor telah bertitah memerintahkan agar tanah-tanah yang 84 ekar itu ditukarkan ke pertanian. Jadi benda itu telah mendatangkan kerugian sebenarnya kepada para pemilik tanah itu yang difahamkan telah pemelantik pemaju masing-masing untuk memajukan tanah tersebut. Dan mungkin, mungkin itu yang menyebabkan Ernst feeling bengang sebenarnya. Sebab mungkin beliau mahu mendapatkan laba ke apa-apa ke. Mungkin beliau mengharapkan yang pemilik-pemilik tanah itu melantik pemaju lalu beliau ke apa-apa ke. Wallah lebih bisawab. Bila pemilik tanah itu buat hal sendiri, maka beliau pun mungkin bengang. Lalu minta tukar balik dari sana tu. Tak ada masalah. Walaupun pemilik-pemilik tanah itu ialah merupakan orang-orang yang sekaum dengan Ernst feeling itu sendiri. Iaitu kaum Tionghoa. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Rentitan daripada itu Adun Sungai Panjang iaitu Ustaz Razali Sha'ari telah membangkitkan dan dewan tentang keabsahan titah Sultan Selangor itu. Sama ada titah itu wujud atau tidak dan sekiranya kalau wujud, kenapa tunggu sampai enam tahun barulah Eng um Selim keluarkan titah itu untuk dilaksanakan. Kenapa tak keluar awal-awal? Kenapa tak keluarkan pada tahun 2017 tu? Kenapa sekarang belum keluarkan bila semuanya dah jalan? Jadi benda itu telah, macam saya katakan tadi, telah mendatangkan kerugian dan para pemilik tanah berserta dengan pemaju-pemaju sebagainya mereka telah membuat laporan polis beramai-ramai ke atas Eng Sui Lim atas pelbagai tuduhan dan difahamkan setakat ini lebih 20 buah laporan polis telah pun dibuat oleh mereka tuan-tuan dan puan-puan ke atas adus kincan yang juga merupakan esko perumahan dan pelancongan selangor itu dan saya difahamkan oleh mereka yang rapat dengan kisah ini kertas siasatan telah pun dilengkapkan oleh pihak polis dan telah diserahkan ke pejabat pengguna negara untuk tindakan selanjutnya jadi sekarang ini kita nak tengok Adakah tindakan lanjut akan dibuat oleh pihak negara? Adakah pendakwaan akan dibuat atau bagaimana? Sebab sekarang ini yang terlibat ialah seorang adun yang masih berkhidmat. Exco pula tu. Jadi benda ini memang besar tuan-tuan dan puan-puan. So kita tunggu dan lihat apakah perkembangan selanjutnya selepas ini. Dan kita harapkan undang-undang ini tak kira bulu lah. Kalau boleh perlaksanaan undang-undang itu mestilah adil dan dilihat adil. Jangan biarkan orang yang suka-suki je hendak menjual titah sultan dan sebagainya dibiarkan terlepas begitu saja. Memandangkan unfeeling pun enggan jawab soalan Ustaz Razali dalam Dewan. Maka ada baiknya. Anda kata kalau benda ini dibawa masuk ke dalam mahkamah terus tuan-tuan dan puan Ustaz. Tetapi macam saya katakan, benda ini kita kena lihat tu lah. Sebab, jelah ini melibatkan adun, melibatkan esko kajian negeri, pakatan harapan, Kerajaan madani buat tu kan. Jadi macam agak sukar sikit lah. Banyak je kes yang melibatkan madani ini bila sampai ke AGC, macam dia macam tu je kan. Sebagai contoh kes melibatkan anak kepada menteri negeri. Dah pergi ke AGC, Dah berbulan tak ada apa pun tuan-tuan dan puan-puan. Kita bukan apa, bukan tuduh apa-apa, tidak. Cumanya rakyat memerhati. Kalau kes yang tidak melibatkan madani, yang melibatkan pembangkang sebagai contohnya, tak cukup tanah, laju sahaja tindakan dia ambil. Tetapi kalau ini melibatkan orang-orang madani ataupun ada sangkut paut dengan madani, macam siput babi yang lembab tuan-tuan dan puan Tetapi macam saya katakan, kita memang nak kalau boleh AGC, anda kata kalau benar anda telah mendapat ketiasiasatan yang telah dilengkapkan itu, terus ambil tindakan, jangan tunggu lagi pastikan perlaksanaan undang-undang itu terus berjalan seperti mana yang sepatutnya tetapi tuan-tuan dan puan-puan satu saja pesanan saya jangan terlalu meletakkan pengharapan kerana kerajaan ini kerajaan mereka mereka boleh buat apa saja tuan-tuan dan puan-puan jadi kita just tengok sajalah kerana kerajaan ini kerajaan sani hamdan nah macam mana Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambat-lambat ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang! Sampai Abang Jamil mampus.